Kerajaan komite meningkatkan kecekapan bekalan air dan elektrik untuk terus membangunkan wilayah Labuan sekaligus meningkatkan kepercayaan pelabur. Antaranya adalah seperti cadangan stesen jana kuasa baru yang berkapasiti 100 hingga 130 MW yang akan mula beroperasi pada tahun 2028 serta program menaik tarau serta penggantian sistem bekalan. Selain daripada itu, projek meningkatkan kapasiti penjanaan 10 MW lagi di pencawang pembahagi utama Eno telah di peringkat akhir projek dan dijangka siap pada penghujung Mac 2024. Beliau memaklumkannya di Dewan Rakyat. Tiada kompromi buat mana-mana warga asing yang tidak mempunyai dokumen sah. Tindakan tegas akan dikenakan. Bertindak atas maklumat awam, 8 parti warga Filipina ditahan semalam menerusi Op Kutip. Pengarah Imigresen Labuan Raymond Intalay memaklumkan kesemua mereka berusia antara 18 hingga 22 tahun itu telah melakukan pelbagai kesalahan di bawah Akta Imigresen 1959-63. Mereka antara 15 individu yang telah diperiksa sekitar kawasan Pantai Tanjung Batu. Tindakan tegas juga boleh dikenakan terhadap mana-mana pihak yang melindungi parti.